Main, main, main. Badai Main, tu, main. Aziz tu keluarkan. Main. Lesen tu. Gambar, dia boleh nampak. Main tak apa. Main. Main. Suka now dia orang tu golek-golek. Memang suka main lah. Maknya. Bila kucing dah masak. Tak rajin. Kalau kat rumah kan kita ada kat sini ada satu tau.